Tunggu masa. Ya, tunggu masa. Baik. Soalan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri dan Tan Sri. Jika tidak boleh menaikkan allowance atau gaji ahli-ahli parlimen, bolehkah saya cadang bolehkah ahli-ahli parlimen dari pihak pembangkang diberi peruntukan yang sama seperti ahli-ahli Barisan Nasional? Kalau tidak boleh juga, berhentikan peruntukan kepada mereka juga, sebab kata ekonomi tak bagus. Walhal Perdana Menteri kata ekonomi kita bagus 6% consecutively going to go up. Jadi saya minta lah, saya dah minta speaker, tapi speaker also doesn't seem to be moving, very quiet on this issue. Dengan izin, saya minta bagi keadilan kepada semua wakil rakyat yang dipilih oleh rakyat. Kalau peruntukan kepada Barisan Nasional, bagi kita yang sama. Kalau tak cukup wang, jangan bagi mereka. Boleh, setuju ke? Terima kasih. Tuan Yang Berhormat, kalau bercakap biar faham fakta. Ya, biar faham fakta. Jangan buat tak faham. Peruntukan perbelanjaan di kawasan itu ialah peruntukan Perdana Menteri. Dia belum fan. Ya. Dia bagilah, bukan diberi untuk kita. Dia diberi untuk apa ini, pembangunan di kawasan yang merupakan bagi pembangunan ke kawasan saya. Perdana Menteri. Bagilah pembangunan untuk kawasan saya. Dato' rakyat Malaysia. Itu duit rakyat. Fair, duit Perdana Menteri. Duit rakyat. You are stating the issue. Pakatan rakyat. Not fair. PM hanya menguruskan. Duit rakyat. Itu yang rakyat. Bukan hak itu ditentukan oleh apa nama, oleh apa nama satu pangkat lain. Menteri. Saya ini kerajaan menggunakan wang tersebut untuk lantik seorang pegawai Ketua UMNO Bahagian untuk mengetuai satu task force untuk meneruskan projek-projek tersebut. Ini nak kena nak bagi gaji allowance kepada ketua-ketua bahagian. Kita minta hak kita beri sama hak itu. Bukan kami minta duit paket masuk paket kami. Kita minta ialah hak untuk kami membuat cadangan, meluluskan Selangor dan Kedah bagi projek, projek pembangunan saya di kawasan pun, kami. Saya pun saya ingat Selangor pun tak bagi, Perpindah pun tak bagi. Sama juga. Amalannya pusat bagi, Selangor bagi. Nampak patilah kalau nak. Kamu pun dah dapat. Nak bagi buat apa? Daripada ketua bahagian UMNO dulu. Kalau peruntukan pembangunan pun bagilah kita. Bangunkan kawasan kita juga. Yang umat tahu. Lantik berapa orang dalam kawasan parlimen? Penyelaras parlimen, ketua bahagian, penyelaras DUN, ada timbalan ketua bahagian, naib ketua bahagian, bekas calon yang kalah jadi penyelaras DUN. Status sama dengan ahli Dewan Undangan Negeri, allowance sama dengan ahli Dewan Negeri. Menggunakan peruntukan duit. Ini. Pastu kata tak ada duit. Saya sambungkan Alia Muhammad. Menteri. Tuan itu. Ini adalah satu rompakan yang dilakukan terhadap rakyat. Padang Serai. Duduk Padang Serai. Saya minta menteri lama dah. Amalan saya kira amalan yang sama juga di amalkan di negeri-negeri yang mana peruntukan menteri. Menteri mana? Menteri besar kerajaan negeri diberikan kepada ADUN parti mereka untuk dibelanjakan. Menteri, saya ketua bahagian UMNO dah dapat. Ketua bahagian UMNO dah dapat. Untuk kita peruntukan kami ketua bahagian UMNO dah dapat. Tunggu dulu, saya kita bagi lagi. Apa keperluan? Yang Berhormat. Mula Yang Berhormat. Mula dengan pusat dulu. Yang Berhormat kata tadi keputusan tak boleh berubah ialah Yang Menteri, ini tak sudah ni. Tanya Negeri Kelantan. Tanya Negeri Selangor. Tanya Negeri apa jadi tadi ke Alia Yang Berhormat ada kemas di negeri-negeri pembangunan itu kita Padang Serai, Padang Serai pukul 6 malam dulu. Sudahlah Padang Serai, bili air tanda kita minta pasal dia boleh tadika boleh bukan untuk Kelantan punya. Apa ini Alia Yang Berhormat, Padang Serai. Menteri, salam menteri. Boleh, menteri, boleh saya dapat. Menteri tolong kita, kita pun tolong sama-sama. Seperti sibu, you help menteri. Me, I help you. Alia Yang Berhormat, Alia Yang Berhormat. Boleh, Padang Serai, Padang Serai. Daripada menteri. Ini menteri salam siluan. Padang Serai salam Zalduk. Adalah berdasarkan keperluan menteri, dan kehendak semasa untuk memberikan lebih ruang kepada ahli-ahli dewan untuk membincangkan dengan lebih teliti
isu-isu yang dirujuk kepada jawatankuasa berkaitan. Namun begitu, sebarang keputusan berkaitan penubuhan jawatankuasa yang sedemikian memerlukan perancangan yang teliti supaya ia dapat berjalan dengan lancar dan berkesan. Yang Berhormat Kebang Krian menyarankan agar usaha-usaha diambil untuk menjadikan Parlimen Malaysia setaraf House of Commons. Untuk makluman Yang Berhormat, kerajaan sentiasa berusaha untuk menjadikan Parlimen Malaysia setaraf dengan parlimen lain di dunia dengan merujuk amalan dan convention House of Commons serta negara-negara Commonwealth yang lain. Antara usaha yang telah dijalankan ialah dengan menyediakan ruang dan persekitaran yang kondusif untuk ahli-ahli parlimen bersidang, menyediakan kemudahan ICT seperti kemudahan Wi-Fi, aturan urusan mesyuarat dan penyata rasmi yang boleh diakses melalui internet, kemudahan pusat-pusat sumber dengan buku-buku rujukan yang terkini, dan juga menyediakan pegawai penyelidik untuk membantu ahli-ahli parlimen dalam perbahasan. Laluan.